Hey bro. Hey bro. Hai kelajar ini mungkin mah. Tahu. Ayah tahu lebih nak si tetaknya sih bro nanti sakam nak mama terkaya. Ayah. Okay. Hai bro nanti nak suka saya bro. Am nak kau deh bro kau deh. Lebih nak si jeruai bro bah. Am deh bro deh kau deh. Khatam. Bye bye. Tata. Goodbye. Gaya. Oi. Oi. Oh, hai nomor kat tim. Ah. Oi. Eh, bye. Orang mijan sing mai pora. Rogo pora. Oh, om mijan. Oi we. Hai, igen. Oh, aun di tidak ini. Macam kuja. Dia capur ke ya. Ya, cantik aja, cantik.